Perdana Menteri menegaskan pihak yang bertanggungjawab menceroboh Pusat Kawalan Kusta Negara PKKN di Sungai Buloh, Selangor bakal dikenakan tindakan. Keperluan itu bagi mengelak kawasan berkenaan terus diceroboh. Kita kena ambil baliklah. Orang ini tahu kawasan tu dia tak boleh masuk, haram, bukan milik dia, tapi dia buat juga. Bila kita bertindak, dia marah. Tapi dia yang pecah undang-undang. Kita nak betulkan undang-undang. Kita sekarang ni nak ada the rule of law. Kalau rule of law, kalau kita buat benda yang salah, kita kena tindakan lah. Ada perasaan tak? Beliau menyatakan demikian sebagai mengulas laporan mengenai tanah kerajaan di PKKN yang diceroboh dengan perusahaan penanaman rumput dan nursery. PKKN yang terletak 25 km dari Kuala Lumpur dibuka kerajaan British pada 1930 sebagai tempat mengasing dan merawat pesakit kusta pada tempoh awal tercetusnya penyakit itu. Ia dikatakan pusat pesakit kusta kedua terbesar di dunia pada ketika itu. Pada 2011, kawasan berkenaan diisytihar sebuah warisan negara dan sebuah muzium terancang.